Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia tuan pengerusi Ustaz Sri uh, Ali Lim Johor pun ada. Jarang kali pertama mengadakan dalam di Kelantan dapat seorang uh, ahli yang berhormat PAS pada Johor uh, yang berbahagia Ketua Pengarah uh, Jawatan Hal Ehwal Agama Islam di Kelantan para pegawai kanan kerajaan rakan-rakan panelis dan tuan-tuan perempuan sekalian uh, pertamanya saya ucapkan terima kasih pada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya untuk hadir pada pagi ini dan uh, secara kebetulan uh, ini merupakan kali yang Bangkali kedua dalam tempoh seminggu dua ini Saya diminta bercakap mengenai isu ini Dan uh, lusa di UKM pun isu yang sama juga Jadi <guruh> begitu meriah sekali kita membicarakan Persoalan pelaksanaan hukum Uh, hudud ataupun lebih luas lagi pelaksanaan syariah dalam kerangka dan konteks negara Malaysia. Um pada saya seperti yang saya fikir uh, sebahagian hadirin hadirat sekalian telah pun uh, biasa ataupun pernah uh, membaca apa yang saya tuliskan. Sebenarnya walaupun uh, ada suara-suara yang sebaliknya pada faham saya, tidak ada masalah daripada segi sistem itu sendiri, khususnya sistem perlembagaan negara kita untuk menerima atau melaksanakan uh, pelaksanaan syariat Islam. Yeah? Dan sebenarnya kalau kita lihat pada sistem itu sendiri, sudah dilaksanakan sebahagiannya. Walaupun mungkin tidak sempurna, walaupun sedikit, walaupun uh, menyimpang, walaupun... Uh, tidak sepenuhnya setulin yang Sebagaimana dikendaki oleh Ajaran Islam tetapi sudah dilaksanakan Jadi bagi mereka yang Mengatakan bahawa Malaysia ini negara sekular Perlembagaan ini sekular dan sebagainya Dan tak boleh dilaksanakan Syariat saya fikir ini suatu perkara Yang seolah-olah uh, Menafikan Sesuatu yang sudah menjadi kenyataan Ya yeah, Dalam konteks uh, uh, Umpamanya jenayah syariah ruang dan kerangka struktur sekarang yang ada kerangka yang diambil daripada Islam sendiri cuma dari segi hukumannya bukan Islam. Jadi boleh, ya, dengan kata lain boleh diperbaiki, boleh dipertingkatkan apa yang ada itu. Ya. Jadi pada saya, bagi mereka yang mendakwa bahawa perlembagaan kita menentang ataupun tidak membenarkan itu pun satu perkara yang saya fikir Uh, orang putih kata is flying in the eyes of reality ya yeah. satu perkara yang, yang tidak logik, logik. ya yeah. dan uh, izinkan saya untuk Mengimbau sedikit uh, konteks ataupun hujah yang selalu disebutkan itu yang paling selalu kita dengar bagi mereka yang yeah, yeah. tidak selesa dengan pelaksanaan syariat ini ialah yeah. mereka mengatakan bahawa perlembagaan negara ini sekular dan dengan itu makanya apa saja yang bernama Islam itu tidak boleh dilaksanakan. Jadi mereka ini sebenarnya bukan saja jahil Islam tapi jahil juga perlembagaan walaupun setengahnya peguam. Ya. Jadi mereka lupa bahawa di Malaysia sudah ada Mahkamah Syariah, di di Malaysia sudah ada pelaksanaan Islam dalam bentuk undang-undang keluarga, dalam bentuk perbankan, dalam bentuk universiti Islam, dalam bentuk pungutan zakat dan sebagainya. Sudah ada tinggal lagi tak banyak, tinggal lagi bercerai-cerai, tinggal lagi dalam bentuk yang uh, yeah, dilaksanakan oleh kerana desakan dan bukan sesuatu yang diwawaskan oleh kerajaan yeah. jadi pelaksanaan itu dilakukan uh, bersifat orang kata pismil uh, bila ada tuntutan maka dia pun buat seminar pentadbiran zakat dan soal nak meningkatkan perbankan Islam dan sebagainya. Tetapi sudah ada ruang itu sudah ada. Ya. Jadi bagi mereka yang mengatakan negara dan perlembagaan ini sekular maka tak boleh dilaksanakan syariat, mereka seolah-olah tidak nampak, tak mau tengok benda ini. Itu bukan syariat ke? Ya, ya memang tak cukup betul. Saya akui. Tidak sempurna. Ya. Maklumlah bersih UMNO kan. Itu cara UMNO melihat Islam. So, macam mana kan? tetapi ada bukan kita kena harus jujur dan objektif enggak ya betul, betul betul kita pun simpan duit dalam bank Islam juga kita pun hantar anak kita ke universiti Islam juga ya kita juga menerima ya bahawa pentadbiran pengurusan jemaah haji antara yang banggali boleh dibanggakan dalam dunia ya jadi kita nak tingkatkan lagi benda itu dan uh, sebab itu pada tahun 2011 bila timbul isu pelaksanaan hudud ni saya ada berbincang sedikit dengan waktu itu yang amat berhormat tuan guru ni aziz hendak menggunakan kerangka yang ada di peringkat negeri ini untuk melaksanakan pelaksanaan hukum itu dan saya fikir boleh dibuat dengan syarat laluan di peringkat pusat itu diberikan ya kelantan saja nak buat tak apa sebab enactmentnya sudah ada ya dan uh, mahkamah pun ada jadi buat di Kelantan dan Kelantan yang nak buat dan itu sudah dijanjikan kepada rakyat negeri Kelantan dan mandat sudah diberikan maka dalam konteks negara kita yang mengamalkan negara persekutuan federal ini sepatutnya uh, kehendak rakyat negeri Kelantan itu dihormati kerana sebuah sistem federal itu memberikan laluan dan membenarkan negeri-negeri di bawahnya mengamalkan undang-undang yang mereka mahu seperti juga di tempat lain di Kanada dan sebagainya ya. jadi bukan bukan benda yang pelik sangat bukan benda yang pertentangan dengan apa yang sudah diterima di peringkat dunia ya. cuma itu menimbulkan sedikit kekecohan tetapi tak lah, orang baru nak kenal kan ya. Dan orang yang mengatakan bahawa pelaksanaan uh, syariat Islam ni tak boleh dibuat, dia, dia, dia dia tak tahu sebenarnya sistem negara kita. Dia kata negara kita uh, negara yang mengamalkan common law tak betul ada common law tapi sikit saja jadi common law Inggeris ni bukan diterima semua ya kalau kalau sesiapa yang belajar undang-undang ya dia tahu ya common law Inggeris tu hanya boleh dipakai setakat mana uh, ada ataupun wujud ataupun berlaku kekosongan atau tidak ada undang-undang tempatan dalam soal itu Maka bolehlah pinjam, boleh tengok common law. Dengan syarat lagi bahawa pembakaian common law Inggeris itu tidak menimbulkan kepayahan, kesulitan kepada pihak-pihak berkenaan. Jadi ada syarat dia, bukan secara borong saja. Jadi Malaysia ini bukan negara common law, bukan negara yang undang-undang Inggeris, tidak. Undang-undang kita apa? Undang-undang kita, pertama pelembagaan. Pelembagaan saya dah katakan tidak menentang, tidak tidak mengatakan Islam tak boleh dilaksanakan. Ya. Yang kedua undang-undang kita undang-undang yang dibuat oleh parlimen ataupun DUN. DUN Kelantan dah buat undang-undang enactment yang memberikan laluan dan rail kepada pelaksanaan hukum jenayah apa ni ataupun jenayah ataupun Islam apa ni syariah. Jadi tak ada masalah. Ya. Dan keputusan mahkamah pun tidak ada yang mengatakan bahawa Islam tak boleh dilaksanakan di Malaysia. Mana ada. Jadi sebenarnya tak tidak betul, satu dongeng, satu mitos mengatakan bahawa kita kalau amalkan Islam kita akan menolak menyingkirkan common law. Tidak. Di mana-mana ataupun dalam aspek-aspek yang kita boleh pakai, kita akan teruskan common law Inggeris itu. Ya? Dan dalam Islam sendiri, ya, prinsipnya ialah bahawa kalau benda itu baik, tidak bertentangan dengan dengan nas yang jelas, apa yang nak ditentangnya? Ya? ya? Kalau sebagai contoh yang berhubung dengan soal apa nama negligence, kecuaian, kena langgar, patah kaki, buta. Undang-undang yang kita pakai undang-undang Inggeris. Sebab undang-undang yang lain tak ada. Dan itu tak tak bersalahan dengan syariah, apa salahnya? Begitu dengan soal pentadbiran tanah, ya. Kecuali memang ada nas yang mengatakan tak boleh pakai, itu lain cerita. Dan sekarang ni kita ramai dan ada tenaga-tenaga Pengamal-pengamal ya, yang faham kedua-duanya Walaupun tak semestinya pakar Tapi faham, cukup lah Nak tunggu pakar sampai bila Berapa orang yang boleh jadi pakar Bukan semua orang ada masa dan dan kesempatan untuk jadi pakar Dia terpaksa bekerja, cari makan dan sebagainya kan Tapi sekurang-kurangnya sudah ada Jadi uh, Sudah kenal Dua sistem itu ya. Jadi Sepatutnya ini menjadi suatu modal dan titik tolak untuk kita melaksanakan. Jadi saya nak ulangi sekali lagi, tidak ada masalah dari segi perlembagaan. Ruang itu ada. Memang masih ada yang mengatakan bahawa yang tertinggi itu perlembagaan. Itu tidak bermaksud bahawa Islam itu ke bawah. Sebab perlembagaan ini macam manual saja. Macam manual club, manual apa. Jadi kalau katakan uh, manual ataupun perlembagaan atau undang-undang tubuh itu mengatakan pengurusi dilantik dengan majoriti, dengan cara angkat tangan ini bertentangan dengan syariat ke tidak dia cuma mengatakan bahawa pentadbiran kelab ini persatuan ini harus dipandu kepada perlembagaan ini undang-undang tubuh ini itu saja dia penyusunan manual apa yang apa yang memang ada bagi sekali lagi orang yang memang sentiasa takut dengan syariat Islam itu yang disebut tengok dalam negara dalam perlembagaan kita bukan bukan agama yang paling tinggi lah perlembagaan dia terpulanglah bagaimana dia nak melihat isu itu tetapi bagi kita itu sekadar penyusunan saja dan perlembagaan Malaysia tak macam perlembagaan negara lain seperti India, seperti Turki yang terang-terang mengatakan sekularisme itu pahaman negara ini sendiri tak ada ya Ya, di Turki kawan-kawan Erdogan kita, ya. walaupun mereka lama memerintah, ya, tapi mereka masih lagi di, di tertakluk kepada perlembagaan negara Turki yang menetapkan bahawa sekularisme itu fahaman negara dan menjadi jenayah kalau nak bawa benda yang lain pada disebut di situ. Di Malaysia tak ada. Atau di India begitu juga sekularisme itu menjadi faham dan asas negara. Di Malaysia tak ada. Dia cuma kata perlembagaan negara sebagai undang-undang yang utama. Itu saya maknanya kalau nak buat hudud, kena buat apa kena ikut ruang dan prosedur yang ditetapkan oleh perlembagaan itu saja. Jadi sekarang kita nak nak buat di peringkat negeri dan uh, kuasa negeri itu kita boleh hujahkan berdasarkan perlembagaan kerana di dalam senarai negeri di sana ada menyebutkan bahawa undang-undang syarak itu ialah kuasa negeri. Jadi Islam isu, isu apa ni bidang kuasa Islam itu ialah kuasa negeri. Uh, itu yang kita nak kita nak kembangkan dan alhamdulillah saya fikir sudah ada uh, nampak uh, jalan ya. Yeah? Cuma yang menjadi masalah sekarang ialah ada beberapa akta, beberapa undang-undang bertulis yang mungkin boleh menghalang seperti bidang kuasa mahkamah syariah. Itu boleh dimansuhkan. Tak payah dua per tiga majoriti, tak payah bidang perlembagaan pun. Cuma yang jadi problem sekarang ialah kita tidak ada kuasa di Putrajaya. Kita tidak memerintah Putrajaya. Ya? Jadi isu ataupun persoalan pelaksanaan syariat khususnya apa ni, jenayah syariat ialah sesuatu yang dibawa oleh PAS jadi PAS kalau nak buat, kena dapat majoriti di parlimen sekarang ini majoriti siapa? DAP jadi kalau nak kalau nak suara ini didengar di parlimen kalau nak di parlimen maknanya PAS kena dapat paling tidak 40 kerusi nah, itu cabaran dia jadi bukan soal perlembagaan soalnya bagaimana hendak meyakinkan rakyat ya termasuk yang di Johor supaya PAS boleh dapat paling tidak 40 kerusi yang tak pernah dicapai paling tinggi PAS dapat 29 kerusi tahun 99 sewaktu Datuk Haji Fadil Noh jadi ketua pembangkang itu paling tinggi 29 kerusi sekarang lagi jatuh 21 hari itu 24 jadi boleh tidak dapat majoriti kalau kalau PAS dapat menjeruti di parlimen, jadi PAS jadi kepala dalam Pakatan Rakyat, saya tak tak nampak ada masalah. Kalau katakan Pakatan Rakyat memerintah dan PAS menjadi leading partner, maknanya kalau kalau PAS sudah ada 40 kerusi, maknanya pengaruh PAS kuat di Malaysia. Itu yang yang kita nak capai sebenarnya. Bukan soal pindah perlembagaan, tak perlu. Tetapi ada tak itu? Sampai tak? Boleh ke tidak? Ha, ah, ini dan untuk dapat itu bukan saja di Kelantan. Pas kena kuat di, di Terengganu, pas kena kuat di Kedah. Ini ber, dah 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 melingkup dah di Kedah macam mana? Jadi orang Kelantan, pas Kelantan kena pijak. Jangan dia jangan dia menyanyi satu benda yang menakutkan orang lain di luar Kelantan. Mungkin di Kelantan diterima lah isu ini, tetapi di luar Kelantan diterima atau tidak. Jadi soal priority itu keutamaan itu dia untuk apa? Ini politik, ini, ini politik, ini, ini, politik. Jadi nak melaksanakan undang-undang, nak menukar undang-undang ini pun kena ada politik juga. Kalau politiknya tak betul sampai bila pun dia takkan berubah. Saya dah pergi jalan, tidak perlu pindah perlembagaan. Maknanya tak perlu dua, majoriti dua per tiga, tak payah. Tetapi kena ada kerajaan. Walaupun saya katakan negeri boleh laksana tetapi negeri laksana itu dengan syarat halangan-halangan yang ada sekarang itu disikirkan melalui majoriti mudah di parlimen itu yang belum dapat 21 tak cukup dan uh, saya fikir DAP belum cakap lagi kalau yang bercakap kami nak hudud tu DAP ah itu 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 lain itu hebat kalau sampai boleh meyakinkan DAP penting itu apa ni kita nak hudud itu hebat Mungkin PAS tak payah buat kerja. DAP dah. Kami nak hudut. Okey. Okay. Tapi kalau orang PAS yang bercakap, tak jadi. Ini kenyataan politiknya. Dan yang menyedihkan orang Melayu pun tak peduli. Ya betul lah. Kita kata SPR menipu dan sebagainya. Tetapi yang kenyataannya ialah bahawa yang menambah kerusinya ni UMNO. Manakala PAS kerusinya jatuh dari 24 jadi 21, UMNO meningkatkan kerusi 79 jadi 88. 89. Uh, jadi ini satu perkara yang lah. Kerusi AMNO, satu parti 89. Pakatan Rakyat tiga parti lapa, no, 88, uh, maaf saya. Kerusi AMNO 88, satu parti. Pakatan Rakyat tiga parti 89. Jadi satu lawan satu lawan tiga. Ini pengaruh atau ini kekuatan politik yang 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 kita nampak sekarang ini. Yalah kita kita akur soal gerrymandering, soal penipuan SPR dan sebagainya. Tetapi saya fikir paling tidak ya dalam kerangka yang ada sekarang ini sepatutnya saya rasa untuk untuk mensasarkan mendapat satu-satu dua boleh uh, rakyat dengan syarat kerja kuat dan ada beberapa perkara lah. Bapaknya kalau Kelantan apa ni PAS boleh menguasai Kelantan Boleh menguasai Terengganu Boleh menguasai Kedah dan Perlis Saya fikir itu satu Satu lonjakan yang Cukup-cukup hebat Sebab kalau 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 dia boleh menguasai empat negeri Maknanya parlimen dia akan akan naik Termasuk ah, Di Johor Jadi kita harap Ketua Dewan Ulama Johor boleh Ketua Dewan Ulama Pas Pusat sebab, Sebab Johor ni penting. Jadi Ustaz Abdullah kata Johor ni orang amno tak bagi salam dengan dia. <laughs> Jadi orang orang Melayu ni masih belum lagi dia dia tak dia, dia belum nampak. Jadi di situ pentingnya proses yang lain, proses penjelasan, proses meyakinkan uh, orang Islam sendiri perlunya bahawa mereka menyokong, menerima bahawa melaksanakan hukum ini ialah tugas mereka. Nah, ini belum lagi berlaku. Jadi kalau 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 setakat nak buat di Kelantan mungkin boleh tetapi ya, itu pun memerlukan sokongan dan dokongan di peringkat pusat. Itu yang tidak ada. Ya. Dan dalam keadaan media kita tidak simpati dengan kita ini satu lagi masalah. jadi mungkin kita boleh bicara soal bagaimana strategi untuk sampai ke situ. Ya. Sebab kita dah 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 selesai dah tepu dah buat seminar nak melaksanakan ini dah bertahun-tahun dah benda ni jadi bu isunya bukan itu sekarang bagaimana kita nak memperkukuhkan kedudukan di parlimen sebab kalau tidak ada yang itu kita tak boleh buat ya macam mana kita nak pindah akta mahkamah syariah yang yang mengikat tangan mahkamah syariah tadi tak boleh ya saya tidak mengharapkan kita apa ni mahkamah kita mengisytiharkan ni tak sah sebab hakim-hakim ini dia mengambil signal atau mengambil uh, isyarat daripada kerajaan macam juga kes Herald baru ni ya yeah. juga kes petisyen pelaraya susah bagi hakim-hakim nak nak lari daripada sistem itu sebab kita maklum sajalah kenaikan pangkat dia pelantikan dia ditentukan oleh kerajaan kemudian ketua dia pun boleh di remote control kontrol oleh kerajaan jadi walaupun teorinya bebas, bebas Saya tak fikir itu berlaku dalam Kenyataan yang kita lihat ya. Jadi maknanya Untuk melaksanakan ini Banyak perkara lain yang kita harus fikir Jadi kita tidak boleh hanya melihat uh, Soal bagaimana melaksanakan Tanpa uh, mem, apa ini, Memikirkan bagaimana Nak sampai ke situ Dan di situ yang saya lihat ialah Perlunya dokongan politik itu Itu yang tidak ada ya dukungan politik dan simpati masyarakat yang belum ada kalau masyarakat bersimpati tak ada masalah macam juga soal-soal seperti uh, coach yang berbeza untuk wanita kan kita dah lama bercakap soal perlunya ya lelaki dengan wanita diasingkan tetapi bila bila tuntutan itu datang daripada masyarakat dan mempunyai KTM buat kan senang kan KTM dah buat coach perasingan untuk lelaki dan perempuan ataupun di Selangor yang bercakap tentang pentingnya rumah urut berbeza untuk lelaki dan perempuan ni bukannya orang pak seorang di Datuk Teng Changki Mexco kerajaan tempatan. Ah itu baru nampak. Hebat. Dan jadi tuntutan itu bukan datang daripada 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 orang Islam tetapi orang bukan Islam yang nampak. Yang nampak yang sedar bahawa ada kebaikan di situ. Nah, ini yang ini yang harus diusahakan. Sebab tu saya katakan tadi kalau sekiranya yang bercakap tu, atau DAP ikut bercakap macam itu, ah itu cerahlah ustaz. <laughs> ha. Jadi ustaz Abdullah kena kerja kuat di Johor pun buat. Sebab ini kawasan-kawasan yang kritikal tu. Di Kelantan bagi tak ada masalah, di Terengganu tak ada masalah. Di Kedah, Kedah. boleh tahan lah. Kedah baru setahun, baru sekali satu penggalan. Jadi saya rasa ini kerja politik yang harus di, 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 diakukan dan dia tak semestinya kita bercakap benda ni, mungkin benda lain dulu. Kan? Benda lain segi pengurusannya dari segi. Jadi sebagai contoh untuk meyakinkan bahawa pas khususnya dan pakatan rakyat umumnya mampu mentadbir negara dia kena dia kena dihadapan dalam isu-isu yang lain. Jadi di parlimen sebagai contoh YBYB Pakatan rakyat harus dihadapan dalam soal membicarakan ekonomi. Membicarakan soal bagaimana meningkatkan hasil negara. Bagaimana hendak membersihkan pengurusan daripada soal kronisme dan sebagainya. Ya. Jadi kalau mereka yakin, kalau rakyat yakin bahawa mereka ini mampu menguruskan negara dengan baik, mampu menambahkan resources dan juga uh, apa nama, daya saing negara, maka dia kata kalau macam ni buat apa pun tak apa. Jadi kita buatlah hudud sebagai contoh. Tapi kalau dia kata ah yang yang ada pun tak boleh buat, yang itu apatah -apa lagi. Bukan? Kalau balak pun habis, kalau duit pun kering, kau buat benda ni habis kudung tangan orang. Dia orang macam itu dia fikir. Ya, dia fikir macam itu. Jadi, yang harus ditayangkan sekaranglah benda-benda yang, yang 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 jelas itu. Jadi kalau sebagai contohlah kalau Selangor boleh menunjukkan ketelusan dan kehebatan dia dari segi pengurusan ekonomi, kalau dia boleh bagi allowance dan gaji kepada ketua mengkang sama seperti gaji yang dia bagi pada exco, ah, maka nanti dia, saya rasa mungkin satu hari nanti, dia percaya, ah, kalau yang macam ini, ini boleh percaya. Bukan? Okay. Jadi, kehebatan itu harus ditunjukkan dalam benda-benda yang lain, yang lebih dekat di hati rakyat. kan? Jadi kalau Pengurusannya banyak berlaku ketirisan. Dari segi pengurusannya tidak cekap. Inovasinya tak nampak. Ya. Itu pun belum tentu juga. Kalau kita tengok apa yang berlaku di Turki, saya berasa takut. Ya? Sebab saya rasa di Turki itu apa yang berlakunya perfect. Tetapi masih dicari kesalahan mereka. Begitu juga di Mesir sekejap lagi itu. Nampak hebat. Dan mereka tidak sebut isu-isu ini isu-isu uh, yang kita bincang ini. Mereka menumpukan isu yang lain soal pengurusan, soal soal kehebatan mentadbe, memperkayakan negara. Dari masih mereka dilihat sebagai ini golongan yang nak menggunakan kita untuk bawa masuk Islam daripada belakang. Jadi ini satu perkara yang saya fikir kita harus fikirkan. Lainlah kalau negara kita ada sistem seperti Brunei yang tak perlu dengan politik, tak perlu sokongan, tak perlu pilihan raya. Itu nasib dia lah. Kita dalam dalam kerangka yang dalam dalam kerangka yang berlainan. Jadi pendekatan dan strategi itu saya fikir harus berlainan. Dengan Brunei itu lain cerita lah. Itu pun saya fikir tidak juga senang oleh kerana kalau kita tengok laporan media sudah mula ada pihak-pihak yang memang setiap saya tak suka, tak setuju. Akan ditonjolkan pelbagai isu, pelbagai perkara yang tak relevan. Soal kezaliman, soal penindasan dan sebagainya. Dan mungkin akan akan ditonjolkan benda-benda lain yang berlaku di situ untuk untuk memburukkan imej negara Brunei Darussalam. Nah, jadi ini antara cabaran dan saya fikir di di Malaysia kalau kita dapat tunjukkan kita dapat bekerja ke arah untuk apa itu apa ni melaksanakan benda ini dengan sistem yang ada saya fikir satu pencapaian yang yang hebat dan uh, uh, saya rasa pengalaman rakan-rakan kita di negara yang lain itu sudah sudah ada sikit sebanyak dan uh, di negara kita dengan dengan kedudukan ataupun dengan uh, sifat masyarakat majmuk ini uh, saya rasa akan menjadi satu rakaman sejarah yang nantinya akan dapat di di dimanfaatkan oleh rakan-rakan dalam generasi akan datang bagaimana melaksanakan uh, syariat dalam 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 negara berbilang kaum dalam sebuah sistem yang terpengaruh yang masih lagi dalam kerangka yang ditinggalkan oleh uh, penjajah kita. Jadi saya fikir itu saja lontaran yang saya dapat uh, dapat berikan dan uh, saya mohon maaf kalau ada sekiranya mungkin pandangan yang tidak begitu uh, baik ataupun mungkin pandangan pandangan yang mungkin dikira kontroversial Mudah-mudahan kita dapat uh, bicarakan dan sama-sama kita kita wacanakan supaya kita dapat uh, dapat uh, Uh, ya, yeah, uh, pulang dengan suatu wawasan yang jelas dengan rangka kerja yang jelas supaya selepas ini kita dapat menumpukan apakah bentuk penumpuan kepada gerak kerja kita oleh kerana uh, PRJ 14 pun tak lama lagi jadi kita harus macam mana pun mengekalkan apa yang ada dan saya fikir sekarang ini kita akan bertumpu ke Sungai Limau. Saya tak pergi lagi. InsyaAllah 2-3 hari, lagi, dua, tiga hari lagi saya akan pergi ke sana. Jadi, sekian itu dahulu. dahulu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.